Pelakon Mona Ilan ataupun nama sebenarnya Mona Hafiraniza Ilan selamat melahirkan anak sulung lelakinya di sebuah hospital di Pujung Selangor jam 2.39 pagi hari ini. Menerusi perkongsian yang dibuat naik di laman IG story-nya, dia memaklumkan dirinya serta anak lelakinya yang dilahirkan pada hari merdeka itu dalam keadaan baik. Alhamdulillah, terima kasih atas doa anda. Mami dan baby selamat. Bayi merdeka lahir pada pukul 2.39 pagi. Dalam pada itu, Mona dan suaminya yang juga merupakan pelakon, Pekin Ibrahim, turut menerima ucapan tahniah daripada rakan selebriti serta kenalan rapat susulan khabar gembira kelahiran anak mereka yang lahir pada hari penuh bersejarah. Sebelum ini, pasangan selebriti itu pernah berkongsi jantina anak mereka menerusi majlis pengumuman jantina anak sulung mereka kepada umum di laman Instagramnya.